الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah, tamunya marilah sama-sama kita menjadikan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah nikmat kurnia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua, nikmat keimanan, nikmat Islam, nikmat kehidupan, nikmat kesihatan dan berbagai macam nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah seperti biasa kita akan pada malam ini sama-sama mentadabburi Al-Quran, bersama-sama kita buka Quran, kita baca Quran, kita membaca maknanya dan kita coba usaha untuk memahami setiap ayat-ayat yang diturunkan. Jadi Al-Quran bukan hanya untuk dijadikan bacaan semata-mata, bukan hanya dijadikan sebagai perhiasan semata-mata, bukan hanya dijadikan mahar semata-mata, tapi tujuan sebenar Al-Quran diturunkan kepada kita adalah kata Allah Subhanahu wa taala, "Dzalikal kitabu la raiba fi." Itulah kitab yang tidak ada keraguan padanya, hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Dan inilah tujuan sebenar Al-Quran itu diturunkan, sebagai satu petunjuk, sebagai satu pedoman, sebagai satu jalan untuk kita mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kita mensalah artikan Al-Quran cuma sebagai bacaan semata-mata, ataupun sebagai ada bahkan menjadikan Al-Quran sebagai jimat. Maksudnya dia yakini ayat Quran ini dia gantung di kedai dengan keyakinan nanti ramai akan datang ke kedainya. Ada kan? Dengan keyakinan aku gantung, aku hias supaya ada ramai pelanggan di kedaiku. Seumpama Al-Quran dijadikan sebagai jimat semata-mata. Ada pula yang dijadikan sebagai perhiasan semata-mata. Keretanya penuh dengan gantung-gantung Al-Quran. Kemudian rumahnya pun penuh dengan ayat suci Al-Quran, penuh. Tidak salah, yang salahnya hiasan penuh Al-Quran tetapi tidak pernah menghiaskan hatinya, dalamannya dengan Al-Quran. Kerana tujuan sebenar dari Al-Quran itu diturunkan bukan untuk menghias rumah kita semata-mata, bukan untuk menghias, tetapi untuk mengisi kekosongan jiwa hati kita, untuk memberi petunjuk pedoman dalam kehidupan kita. Ini yang harus kita pahami. Jadi Al-Quran tidak cukup untuk sekadar kita membaca, tidak cukup untuk sekadar menjadi tilawah saja. Ada level yang lebih tinggi yang harus kita lakukan, kita memahaminya. Bagaimana kita nak dapatkan petunjuk dari Al-Quran kalau kita tidak faham Al-Quran? Al-Quran petunjuk.
Bagaimana kita nak dapatkan petunjuk dari Quran kalau kita pun tidak faham Al-Quran? Kalau kita tidak faham apa maksud ayat ini, apa tujuan ayat ini diturunkan, maka itulah pentingnya untuk kita belajar dan mentadabburi Al-Quran. Jadi mentadabbur Quran ini dia lebih ringan daripada mentafsir. Kalau mentafsir Al-Quran, dia satu disiplin ilmu yang lebih luas. Kalau mentadabburi Quran, ini masing-masing daripada kita dapat melakukannya. Maksudnya kita memahati ayat Quran, kita memahami, kemudian kita merenungi diri kita, kehidupan kita dengan ayat-ayat yang diturunkan. Mendalami dengan jiwa yang tenang, mendalami dengan hati yang khusyuk. Ada pengajaran-pengajaran yang akan dapat kita ambil sekiranya betul kita mentadabburi tadi. Makanya dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala banyak kali sebut afala yatadabbarun al-Quran. Mengapa kamu tidak mentadabburi Al-Quran? Mengapa kamu tidak memerhatikan Al-Quran? Afala tafakkarun, mengapa kamu tidak memikirkan? Jadi agama kita satu agama yang menggalakkan umatnya untuk berfikir, memahati juga terhadap Al-Quran. Jadi inilah dia fungsi sebenar Al-Quran itu diturunkan. Jadi insya-Allah mudah-mudahan usaha kita setiap minggu sedikit demi sedikit kita cuba memahami setiap surah-surah yang selalu kita baca, yang bahkan kita hafalkan surah ini. Kemudian kita dalam solat kita baca surah ini berulang-ulang. Alangkah baiknya kan selepas ini kita baca dengan kefahaman, baca dengan pemaknaan, kita tahu apa maksud daripada surah ini. Jadi insya-Allah pada malam ini kita masih sambung surah Ad-Duha, yang mana minggu yang lalu kita telah bahas surah Ad-Duha. Kita sampai pada ayat yang terakhir. Wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Jadi saya habiskan dulu ayat yang terakhir, kemudian kita akan ambil ibrah, kesimpulan secara keseluruhan daripada surah Ad-Duha. InsyaAllah dalam ayat yang terakhir ini Allah Subhanahu wa taala sebut wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah kamu menyebutnya dengan bersyukur. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, bagaimana cara kita untuk mensyukuri nikmat Allah? Bagaimana cara ataupun tips untuk kita bersyukur dengan nikmat Allah? Selalu kita sebut mari kita bersyukur dengan Allah atas segala nikmat. Mari kita sentiasa memanjatkan syukur. Bagaimana cara untuk bersyukur? Jadi para ulama menggariskan 3 perkara bagaimana untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama, kata ulama, yang pertama bersyukur dengan hati. Bersyukur dengan hati. Yang dimaknakan bersyukur dengan hati ini bagaimana? Dia mengakui, menyedari semua nikmat yang ia dapat tadi, semuanya hanya saja daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan daripada orang lain, bukan daripada usahanya semata-mata, bukan kerana kelebihannya semata-mata, bukan kerana kecerdasannya semata-mata, bukan. Tetapi hanya saja kerana Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama, mengakui nikmat ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala.
Dan memang betul tuan-tuan. Ada orang kata orang kaya tu sebabnya pandai. Hanya pandai, belajar bagus, kemudian kerja bagus, kaya. Tidak semestinya tuan-tuan. Ada orang kaya, ada orang yang pandai dah jadi doktor, profesor pun masih belum kaya-kaya. Dan ada pula orang yang si tamat belajar, keluar sekolah jadi kaya-kaya. Adakah kerana kecerdasan semata-mata? Tidak. Semuanya mutlak daripada Allah Subhanahu wa taala. Adakah kerana usaha dia? Ada yang berusaha daripada 5 tahun, 10 tahun, usaha perniagaannya tetap tidak kaya, tetap tidak berjaya. Gagal, usaha lagi gagal, usaha lagi gagal, sampai 2 tahun, 4 tahun, 6 tahun. Tapi ada orang yang baru setahun, 2 berusaha, terus Allah bagi kekayaan. Maksudnya tuan-tuan di sini, segala nikmat yang kita dapat ini tidak ada kaitan dengan apa di sisi manusia. Maksudnya semua datang daripada Allah. Allah Subhanahu wa taala yang memberikannya. Ini harus kita akui sedalamnya dalam diri kita. Kalau kita dapat suatu nikmat, pertama kita pulangkan nikmat ini, akuinya, kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya alhamdulillah, Allah dah bagi aku sekian-sekian. Ini cara orang. Ada yang apa? Oh, sebab aku kerja OT tu, banyak duit aku dapat. Sebab aku berusaha lebih, naik pangkat aku. Sebab aku terror bisnes tu, cepat aja dapat duit. Bukan, tapi dia apa? Akui semuanya datang daripada Allah. Alhamdulillah, kembalikan kepada Allah. Segala puji bagi Allah. Allah yang bagi, Allah yang bagi. Tuan Haji, baguslah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kembalikan kepada Allah. Yang pertama tadi dengan hati. Makanya dalam zikir maksurat yang kita baca, pelajar baca pagi-pagi, ada yang kita sebut apa? Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la syarika lak falakal hamdu wa lakas syukr. Wahai Tuhanku, Allahumma asbaha min, segala nikmat yang aku dapat daripadamu ataupun melalui perantaraan makhlukmu, semuanya kami akui datang daripadamu wahai Allah. Itu zikir yang kita amalkan untuk kita mengakui bahawa itu semua datang daripada Allah. Allahumma ma asbaha min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la syarika lak falakal hamdu wa lakas syukr. Kita mengakui ini semua datang daripada Allah, semua datang. Sama ada yang datang daripada kita terus direct ataupun melalui perantara. Ada manusia yang beri, ada kawan yang beri, ada syarikat yang bagi. Itu semua perantara. Yang bagi siapa? Allah. Ini kita akui sedalam-dalam. Ini yang pertama, bersyukur dengan hati. Kemudian apa? Ada yang kedua, bersyukur dengan lisan, percakapan. Dalam surah ini Allah sebut wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, dan terhadap nikmat Tuhanmu maka hendaklah kamu menyebut-nyebutnya. Bila para ulama tafsirkan ayat ini terhadap Rasulullah SAW, yang dimaksudkan dengan nikmat di sini yang pertama, makna yang pertama adalah nikmat kerasulan yang didapatkan oleh Rasulullah SAW, maka dia kena sampaikan kepada yang lain. Nikmat Islam tadi disampaikan kepada yang lain. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, nikmat risalah kenabian tadi. Kemudian yang kedua, nikmat apa?
Para ulama tafsirkan nikmat Al-Quran. Maksudnya Al-Quran yang kau dapat wahai Muhammad, kau sebarkan kepada yang lain. Sebarkan kepada manusia. Kau sebut, kau ajarkan kepada manusia yang lain. Dan yang ketiga yang dimaksudkan dengan ini, nikmat apa? Nikmat secara umum. Apapun nikmat yang dia dapatkan, yang didapatkan, maka hendaklah kau sebutkan, bicarakan. Dan ini kata ulama cara mensyukuri nikmat yang kedua melalui lisan. Maksudnya apa? Ada orang dia cerita nikmat dia kerana bersyukur. Tapi ada juga orang yang dia cerita nikmat pada orang lain untuk menunjuk-nunjuk. Itu hati-hati. Yang kita bicarakan ini yang pertama tadi, dia ceritakan nikmat dia dalam rangka untuk bersyukur. Contoh kita cakap dengan isteri kita, yang ada isteri lah. Yang alhamdulillah kita dah ada rumah pun bagus, atap pun si bocor, bila hujan air si masuk. Nangka ada orang yang si ada rumah pun yang alhamdulillah kita dapat rezeki rumah bagus. Lepas makan sedap, alhamdulillah yang sedap makan hari itu, kenyang. Ada yang orang si dapat makan, ada orang yang nak cari makan pun susah. Alhamdulillah kita Allah bagi kita makan. Alhamdulillah yang anak kita ada orang sihat-sihat. Ada orang yang nak cari anak si dapat susah. Ada yang dah ada anak susah nak jaga anaknya. Alhamdulillah. Ini bersyukur dengan dia sebut-sebut. Bukan dalam rangka nak menunjuk-nunjuk, tapi dalam rangka yang ingin mensyukuri. Kita sebut anak, alhamdulillah ada tempat tinggal yang baik. Kita sebut dengan anak kita, alhamdulillah kita ada kenderaan yang bagus, ada kereta, kalau hujan tidak kena hujan. Kalau orang lain ada yang ada kenderaan pakai motor, ada yang tidak ada motor. Syukur, alhamdulillah. Ini sebut. Alhamdulillah, alam untuk dapat berjemaah ke masjid, diberi kesihatan dia, kaki dapat berjalan, dapat melangkah pergi masjid. Ada yang tidak sihat, terlantar di atas katil, si dapat. Alhamdulillah, Allah masih pilih. Ini bersyukur dengan lisan. Bersyukur dengan lisan. Dapat nikmat, kita ceritakan, sebut. Tapi kalau kita rasa kita sebut nikmat-nikmat itu mendatangkan ujub takbur, lebih baik tidak perlu sebut. Dia kita sebut alhamdulillah, aku dapat naik pangkat. Aku rasa aku yang paling pertama orang sekali naik pangkat. Dia cerita, tapi rupanya macam ada nak takbur, rasa nak sombong. Kalau macam tu tidak perlu cerita. Tapi kita nak cerita tadi, ceritanya dengan penuh apa? Kerendahan hati, dengan penuh kesyukuran. Tidak ada pun rasa nak sombong. Tapi kita nak cerita tadi. Contoh kalau kita pergi satu kedai, kemudian makannya sedap betul, kita rasa nak ceritakan dengan orang lain supaya puas hati kita. Kita si dapat, kita nak tapuk-tapuk rasa sedap ya. Kita nak cerita, tahu si makan di sini sedap betul. Kita nak sebut juga, kedai yang makan nang sedap. Aku rasa aku nak pergi lagi. Begitu nikmat tadi, maksudnya kita kena sebut-sebut dengan orang lain. Ini yang kedua disebut. Dan ini yang disebut wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan terhadap nikmat Tuhanmu maka hendaklah engkau bicarakan, sebutkan. Ada yang sembunyikan nikmat. Ini tidak boleh. Dia berkecukupan tapi dia berpura-pura miskin, berpura-pura
tidak berkemampuan. Dia ada dapat nikmat, dapat makan bagus, dapat minum bagus, dapat beli barang keperluan dapur. Tiba-tiba ada bantuan datang, dia yang paling pertama di hadapan sekali. Saya susah, hidup saya susah, nak cari makan susah, berilah bantuan dengan. Padahal dia masih dapat beli barang makan, barang minum, masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sembunyikan. Ini tidak boleh disembunyikan nikmat. Ini yang kedua. Kemudian bagaimana yang ketiga? Kata para ulama, yang ketiga mensyukuri nikmat dengan perbuatan, dengan amal kita, dengan tubuh badan kita. Dengan nikmat yang kita dapat lakukan, yang kita dapatkan. Satu hari ada seorang sahabat pakaiannya lusuh. Pakaiannya lusuh, si layak pakai lagi. Kemudian Rasulullah SAW lihat sahabat ini. Rasulullah tanya kepada dia, hal ataka Allahul malam? Dia tanya dengan sahabat tadi, kamu ini dah diberi Allah harta ke belum? Pemuda itu cakap ada. Kemudian Rasulullah cakap, kalau ada belilah baju baru. Belilah baju yang baru sikit. Maksudnya dia tidak pelit kedekut untuk menggunakan nikmat yang Allah Subhanahu. Allah bagi dia nikmat banyak harta, tapi rumah atap bocor pun simuk baiki. Kemudian dia bangga tengok akaunnya, semakin bertambah, tapi hidup sengsara. Kenderaan tidak ada, tapi harta ada. Si perlu aku beli. Sanggup aku jalan kaki. Ini salah konsepnya. Maksudnya dengan harta, dengan nikmat yang Allah bagi, kita gunakan. Makan, wa kulu washrabu, Allah suruh. Makanlah, minumlah, wala tusrifu. Jangan berlebihan. Tidak ada larangan untuk makan sedap kan. Kalau dah ada duit, sekali-sekala makanlah sedap. Maksudnya apa? Jangan kedekut dengan harta. Allah dah bagi harta, jangan kedekut untuk diri sendiri. Jangan untuk diri sendiri pun kedekut. Patah lagi dengan orang lain. Jadi dengan amal perbuatan itu yang pertama. Maksud yang lain maksudnya dengan apa? Dengan ibadah, dengan tubuh badan tadi, dengan apa? Ibadah. Dia lakukan solat, kemudian dia sedekah, kemudian dia berbuat baik, berbuat kebajikan. Dengan nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan, dia bersyukur, kemudian dia gunakan nikmat tadi dalam rangka ibadah kepada Allah. Allah bagi dia kesihatan, dia bersyukur, dia rajin turun masjid, solat. Allah bagi dia harta lebih, dia gunakan harta dia sedekah banyak. Itu pun cara mensyukuri nikmat. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, ini cara yang kedua tadi. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah, surah Wad-Duha ini kalau kita renung, kalau kita dalami, sebenarnya satu surah yang sangat menenangkan jiwa kita, menenangkan hati kita. Kita cuba ambil pengajaran secara keseluruhan surah ini, surah Wad-Duha. Kita dah selesai sampai ujung ayat, yang mana kita kembalikan sekarang. Sebelum ini kita tadabbur bagaimana surah ini turun kepada Rasulullah dan bagaimana keadaan Rasulullah ketika itu dan bagaimana yang Rasulullah SAW lakukan. Dan sekarang kita cuba reflect surah Wad-Duha ini kepada diri kita, kepada diri kita.
Allah Subhanahu wa taala sebut wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Demi waktu duha, demi malam yang dah sunyi, dah gelap. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sungguhnya Tuhanmu tidak pernah meninggalkanmu dan tidak pernah membenci. Jadi tuan-puan, kita sebut dulu wadduha, apa kaitan wadduha dengan wal-laili idza saja, apa kaitan waktu duha dengan waktu malam tadi? Maksudnya apapun kesusahan yang kita alami tadi pasti akan berlalu, pasti akan datangnya waktu duha, pasti akan datangnya cahaya menyinari yang memberikan harapan, yang memberikan jalan keluar. Jadi kita dalam kehidupan, ketika kita merasa susahnya, aku sih tahu apa aku nak buat, stresnya kehidupan, rasa putus asa, sehingga ada rasa nak bunuh diri, rasa macam aku dah dihiraukan manusia, rasanya aku dibuang oleh masyarakat. Allah sebut apa? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sesungguhnya Allah tidak pernah meninggalkanmu dan Allah tidak pernah membencimu. Kita rasa kita siapalah aku tu? Siapalah aku Allah nak pandang aku? Siapalah aku? Tapi Allah sebut Allah tidak pernah meninggalkan dan tidak pernah membenci. Allah dengan hambanya, dengan kita. Allah ini sebagai Rabb. Rabb ini maksudnya apa? Maksudnya meluas. Kita dah belajar dulu dalam surah Al-Fatihah. Dia seorang penjaga, dia pemelihara, dia seorang pendidik, dia yang berkuasa terhadap seluruh hamba-hambanya. Kita semua ini hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah merasa kita ditinggalkan, dibenci. Kalau tidak percaya lagi, Allah sebut buktinya. Alam yajidka yatiman fa'awa. Tidakkah dulu kamu pernah yatim dan kami selamatkan? Tidakkah kita dulu dalam keadaan lahir seorang diri, lahir sendirian, dan kemudian Allah hadirkan ibu bapa yang menjaga kita, ibu bapa yang menjaga dari kecil sampai ke besar, beri kita makan, beri kita minum. Ini semua hasil daripada apa? Ilham Allah Subhanahu wa taala beri kepada orang tua. Ada yang anak kecil dilahirkan kemudian dibuang dalam sungai, dibuang dalam hutan. Ada yang seperti itu. Tapi ada juga nanti anak kecil tu ada juga yang selamatkan, ada juga yang jaga. Maksudnya macam mana pun engkau, Allah ada hadirkan orang jaga kamu. Allah hadirkan ibu jaga kamu. Allah hadirkan bapa jaga kamu. Kalau tiada ibu bapa, ada datukmu yang jagamu, yang memberimu makan, memberimu pakaian, yang menjagamu, yang sanggup tidak tidur malam untuk memastikan kamu tidur sihat, nyenyak, yang sanggup berkorban bekerja seharian semata-mata untuk mencari kamu makan. Alam yajidka yatiman fa'awa. Ini semua alam yajidka yatiman fa'awa. Ini bukti bahawa Allah tidak pernah meninggalkan kita. Allah tidak pernah membenci kita. Allah suruh ingatkan kembali. Bukankah dulu kamu dalam keadaan sendirian, Allah selamatkan? Bukankah dulu orang tua kita dalam keadaan kita sakit yang teruk, ada yang kisah orang tua yang sanggup dermakan jantungnya untuk anaknya, ada yang kisah yang sanggup dermakan matanya untuk anaknya, semata-mata untuk anaknya hidup dengan bahagia.
Semua itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Alam yajidka yatiman fa'aw. Maksudnya Allah tidak pernah meninggalkan kita. Ini refleks pada diri kita. Kita tadabbur untuk diri kita, tuan-tuan. Dan kalau kita rasa aku rasa macam Allah pernah lihat aku lagi dah. Hidup aku sengsara dah, susah hidup aku. Buat tok sik jadi, buat tok sik jadi. Buat tok gagal. Tok pun sik buat. Semuanya sik menjadi. Aku rasa nang aku tok. Allah turunkan surah Ad-Duha ini supaya menenangkan kita, memberi jawapan, memberi solusi. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. Dan bukankah dia mendapati kamu dalam keadaan yang sesat, kemudian dia beri kamu petunjuk, beri kamu hidayah, beri kamu pedoman. Bukankah dulu kita dalam keadaan yang jahil, tidak solat, tidak pandai ini, tidak pandai itu, kemudian Allah hadirkan orang bimbing kita. Bukankah dulu kita sembarangan dalam berjual beli, ada riba, rasuah dan sebagainya, Allah hadirkan orang yang bimbing kita. Bukankah dulu kita tidak tahu macam mana nak solat pun kita tidak tahu. Tapi Allah hadirkan. Allah beri kita ilmu, Allah beri kita petunjuk. Kita sesat, Allah beri. Dulu pernah Allah beri. Allah beri jalan keluar, Allah beri jalan keluar. Kamu pernah dalam keadaan yang bingung, tidak tahu nak buat apa. Pasti kita pernah melalui satu fasa kehidupan yang apa aku nak buat dalam kehidupan. Apa lagi aku nak buat. Kita dah bingung, kita dah sesat, kita dah tak tahu nak buat apa. Tapi akhirnya Allah beri jalan keluar. Allah suruh ingat ini. Wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Bukankah aku melihat engkau dalam keadaan yang fakir, miskin, kemudian kami kayakan, kami cukupi. Bukankah kita yang muda-muda mungkin belum pernah rasa susah, mungkin yang veteran-veteran ini kan, mungkin dulu bekerja sekian, siang pagi malam bekerja, kita nak cari yang namanya rezeki. Kalau orang dulu, Ubin dulu mungkin nelayan lah kali nak kerja nelayan sampai daripada pagi sampai ke malam. Ada yang kerja di hutan mengangkat kayu yang beratnya, semata-mata nak mencari rezeki. Tapi dalam perjalanan kehidupan waktu kita semakin bagus kehidupan, semakin alhamdulillah, semakin Allah beri kekayaan, semakin Allah beri harta. Kalau kita coba ingat berapa tahun kita yang lalu, susahnya aku nak cari RM50, susahnya aku nak cari RM10. Sekarang tu senang Allah beri RM10. Maksudnya pernah kita melalui satu situasi, satu keadaan yang kita sangat susah dalam segi harta, duit kita tak ada, tapi Allah beri jalan keluar. Allah beri jalan. Allah beri. Allah suruh ingatkan. Dan ini 3 bukti yang Allah sebut bahawa Allah tidak pernah meninggalkan kita. Dan Allah tidak pernah membenci kita. Allah sentiasa bersama kita. Apatah lagi kalau kita ingin dekat kepadanya. Kita selalu dengar kalau kita mendekat kepada Allah, berjalan, Allah akan mendekat kepada kita berlari. Maksudnya Allah ni respon kepada hamba-Nya. Tidak pernah dia membiarkan hamba-Nya. Jadi ini surah yang sebenarnya kalau kita fahami dan kita baca, kita rasa tenang hidup. Maksudnya Allah sentiasa bersamaku, Allah tidak pernah meninggalkanku. Buktinya dulu hidup aku susah, tapi sekarang alhamdulillah. Dulu aku cari duit sekian susah, sekarang alhamdulillah.
Jadi kita rasa tenang, alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian di akhir surah Allah suruh apa? Maka berbuat baiklah dengan anak yatim, berbuat baiklah dengan orang yang meminta. Kerana apa? Kerana dulu pun kau pernah begitu. Kerana dulu pun engkau pernah kekurangan harta, Allah yang bagi. Sekarang engkau balas balik berbuat baik. Terhadap orang anak yatim, jangan pernah menghardik. Maksudnya bukan hanya anak yatim semua, maksudnya kepada manusia seluruhnya. Kalau kita maksudkan secara mendalam lagi, sentiasa berbuat baik kepada manusia, sentiasa berbuat kebajikan kepada manusia. Kerana dulu kita pernah merasakan baiknya Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Kita pernah merasakan kebaikan, anugerah yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita. Dan maka kata Allah, dengan manusia dan khususnya anak yatim, jangan engkau menghardik mereka, jangan engkau menghina mereka, tapi engkau jaga, engkau sayang mereka. Pada seluruh masyarakat umumnya pun kau kena jaga, sayang mereka. Kita lihat anak-anak kecil kita, sayang, kasihi mereka. Kemudian terhadap wa ammas sa'ila fala tanhar, dan kepada orang yang meminta-minta jangan pernah kita menghardik. Kerana kita dulu pun tahu bagaimana rasanya dalam kekurangan, sebab kekurangan. Kita pun tahu bagaimana peritnya hidup dalam kesusahan. Jadi Allah sebut, jangan pula engkau menghardik mereka. Kerana dulu engkau pernah merasa kebaikan orang yang lain, kebaikan Allah yang beri kepada Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ini kesimpulan yang kita dapat daripada surah Wadduha. Dan surah ini berkait rapat dengan Al-Insyirah, surah Asy-Syarh. Sehingga kan ada ayat yang mengatakan surah ini turun dalam waktu yang sama. Surah Al-Insyirah pun sama juga kita bahas pada minggu yang lalu, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut, sesungguhnya Allah telah melapangkan dadamu, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Kami, Allah telah meringankan bebanmu. Allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak, dan Allah telah meninggikan sebutan namamu. Kemudian Allah sebut apa? Fa inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya setiap satu kesusahan itu ada banyak kemudahan. Inna ma'al usri yusra. Ada kaitannya kan? Dalam surah Ad-Duha tadi maksudnya, ketika mana kita rasa susah, ketika mana kita rasa gelisah, kita rasa putus asa, Allah sebut Allah tidak pernah tinggalkan kamu, Allah tidak pernah membencimu, Allah tidak pernah membiarkanmu. Dalam surah Insyirah Allah sebut setiap kesusahan pasti akan ada kemudahan. Inna ma'al usri yusra. Dua kali Allah sebut. Dan kita faham minggu yang lalu Allah sebut fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kalau kesusahan itu Allah sebut al-usri. Al-usri ini ada alif lam, maksudnya kesusahan yang dia tahu, ma'rifah. Maksudnya satu kesusahan. Yusron dalam bahasa Arab namanya nakirah, luas, umum. Maknanya umum, maksudnya satu kesusahan yang pasti banyak kemudahan yang Allah sediakan. Banyak jalan keluar yang Allah berikan. Ini dua surah ini tuan-tuan, kalau kita betul-betul hayati dalam kehidupan, tidak ada rasa nak kecewa, tidak ada rasa nak putus asa, tidak ada rasa nak gelisah. Ini kuncinya. Jadi selalu baca surah ini kita dalami maknanya.
sehingga mendatangkan apa? Ketenangan. Ketenangan, kedamaian dan keyakinan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah tuan-tuan, ini pengajaran kesimpulan yang kita dapatkan daripada surah Wad-Duha. Kita terus hayati, dalami maknanya dalam kehidupan kita. Jadi maka setiap solat pun selepas habis solat kita disuruh berzikir alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ketika kita zikir alhamdulillah, kita ingat nikmat Allah yang bagi kepada kita. Ingat setiap nikmat alhamdulillah. Ingat Allah bagi ingat Allah bagi harta, ingat Allah bagi isteri, ingat Allah bagi anak, ingat Allah bagi makan, Allah bagi minum, ingat alhamdulillah, alhamdulillah. Bukan kita sebut semata-mata, tapi kita sebut sambil kita mengingat nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini pun salah satu cara bersyukur dengan lisan tadi. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Jadi insya-Allah mudah-mudahan ada manfaat pedoman yang dapat kita ambil daripada surah Wadduha dan surah Insyirah. Kita sambung minggu hadapan mungkin kita masuk juzuk ke-29 surah Al-Mulk. Kerana kita beri laluan untuk tadabbur pagi, jadi dia ada sampai Al-Infitar, dia akan terus sampai ke Al-Lail. Jadi kita yang malam kita cuba insya-Allah start juzuk ke-29. Minggu depan kita cuba mulakan dengan surah Al-Mulk insya-Allah. Qul qauli hadza wa astaghfirullah wa lakum wallahu rahim. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada saya sendiri tangguh dengan tasbih kifarah dan surat Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.